KPM. Hai semua, bertemu lagi di Cergas bersama Jurulatih bersama saya Chris MJ dan hari ini adik-adik kita akan bersama-sama melakukan aktiviti senaman untuk Cergas bersama Jurulatih. Jadi pastikan ada ruang yang cukup dan adik-adik kalau belum sediakan air, boleh sediakan dulu dan sementara itu kita saksikan profil coach untuk hari ini. Coach Nazri, kita bersua lagi. Apa khabar, Coach? Khabar baik, Chris. Sihat, eh, Coach? Alhamdulillah, sihat. Baiklah, dulu Chris dah buat dengan Coach Nazri senaman bahagian atas menggunakan dumbbell. Betul. Jadi, hari ini, Coach, apa yang kita akan buat? Okey, untuk hari ini, episod kali ini, saya rasa episod kali ini sikit-sikit bercabar. Okey, kenapa, agak Coach? Agak bercabar sebab kita akan tumpu kepada satu otot saja, iaitu bahagian chest. Ah, bahagian dada. Bahagian dada. Okey, okey. Okay. Mungkin adik-adik mungkin rasa seronok sebab bahagian dada ni penting kan. Ada pump kan? Pump kan. Okey, okey. So, baiklah. Episod kali ini kita akan tumpu kepada bahagian chest. Okey. Baiklah, Chris pun dah tak sabar, Coach. Jom kita buat aktiviti dulu. Okey, Chris, sebelum kita buat satu aktiviti, yang penting, yang nombor satu, yang paling penting adalah sesi memanaskan badan. Kita akan mulakan dengan memanaskan badan. Baiklah, jom warm up dulu. Okey. Okey, adik-adik, untuk aspek keselamatan yang kedua, okey, kita adik-adik perlu pastikan kawasan yang sesuai untuk melakukan sesuatu aktiviti. Contoh kawasan yang sesuai adalah yang elakkan kawasan-kawasan yang berbahaya, contohnya berbatu atau kawasan yang terlampau kecil untuk melakukan sesuatu aktiviti. Sebab aktiviti yang kita lakukan adalah melibatkan peralatan-peralatan yang berat dan perlukan pergerakan. So, kawasan yang sesuai adalah sangat penting untuk keselamatan adik-adik. Okey adik-adik, untuk episod yang kedua, okey, sebelum kita mulakan satu aktiviti, kita perlu memanaskan badan. Untuk aktiviti memanaskan badan yang pertama adalah chest stress. Okey. Okey, cara-cara kita lakukan, okey, buka tangan seluas-luas. Okey. Okey, tolak ke belakang dan dada tolak ke depan. Alright. Okey. So, kita akan lakukan aktiviti ini 30 saat. Ya. Yep. Satu set. Okey, boleh. Okey, ready Chris? Ready, Coach. Okey, ready? Buka tangan. Tolak ke belakang. Okay. Dada ke depan. 3, 2, 1. Okey. Tolak sampai rasa kita punya chest stress. Sebab kita akan lakukan aktiviti selepas ni. Ya. Yeah. Okey. Rasa, Coach. Rasa, ha? Okey. Try, Chris. Ha, tolak. Okey. Kalau boleh, try ke belakang lagi. Ha, try ke belakang, tolak ke sini. Okay. Oh, nak patah, Coach. Ha, jangan patah. Okey, Safi, ha? Buka bahagian dada. Okey, adik-adik. Okey, 5 second, 5 saat lagi. 5, 4, 3, 2, 1. Okey, adik-adik, itu aktiviti memanaskan badan yang pertama. Okey. Okey, untuk aktiviti memanaskan badan yang kedua, okey, dipanggil backward chest stress. Okey. Okey, tangan tolak ke belakang. Okey. Dan dada tolak ke depan. Okey. Okey, kita akan lakukan 30 saat. Ya. Yeah. Mungkin satu set. Okey, ready adik-adik? Ya. Yeah. 3 2 1. Okey, tangan tolak ke belakang, dada ke depan. Okey. Stress kita punya chest sebab lepas ni kita akan melakukan aktiviti chest yang banyak. Okey. Okey, bahagian dada, bahagian chest. Ya. Yeah. Banyak. Okey, tolak. Tolak rasa, tarik nafas, tenang, slow-slow. Okey. 8 saat lagi. 5, 4, 3, 2, 1. Okey, bagus. Okey, last kita dah. Otot dah bangun dah. Dah bangun kan? Okey. So, sekarang kita nak bangunkan kita punya kardiovaskular, jantung kita. So, aktiviti yang ketiga adalah lari setempat. Oh, okey, okey. Okey, lari setempat. Kita akan lari 30 saat. Okey, Coach. Okey, adik-adik, ready? Ready, Coach. Chris, ready. Safi, ready. Okey, adik-adik di rumah, ready. 30 saat, lari setempat. Okey, ready. Go. Okey, tahan.
Okay, make sure kamu punya heart rate naik untuk kita melakukan aktiviti. 10 saat. Kalau boleh, Chris, yeah, naikkan lagi lutut. Safiq, okay, naikkan okay, lagi okay, lutut. So, bila naik lagi lutut, dia akan lagi laju. Ingat coach, tak nampak tadi. Okey, okey. Okey, Safiq, try. 5 saat. 5, 4, 3, 2, 1. Okey. Okey, Safiq. Adik-adik di rumah, mari naik. Okey, make sure kamu punya heart rate naik untuk melakukan satu aktiviti. Okey, itu adalah aktiviti memanaskan badan kita pada hari ini. Baiklah adik-adik, otot pun sudah bangun. Okey, boleh minum air sekejap. Okey, sekarang kita dah akan masuk ke set pertama, coach. Betul tak? Hari ini berapa set dah, coach? Hari ini dua set juga. Dua set, ya? Dua tapi set, empat aktiviti. Empat aktiviti fokus kepada bahagian dada. Dada. Jadi, apakah pergerakan pertama, coach? Okey, adik-adik. Untuk pergerakan pertama, kita panggil push out. Okey, kita menggunakan dumbbell. Okay. Masih menggunakan dumbbell. Ya. Yeah. Okey. Chest push out ni kita akan letak dumbbell di bahagian dada. Okey. Dan senang saja, adik-adik. Ya. Just tolak ke depan. Satu saat. Ya. Dan tarik ke belakang. Tiga saat. Tolak satu. Satu, okay, dua, tiga. Okey, okay, Chris? Boleh. Adik-adik, ready di rumah? Dipanggil chest push out. Okey? Okey, jom. Di aktiviti pertama, kita akan buat 30 second. Okey, boleh. Aktiviti dan 30 second rehat. Okey? Alright, coach. Okey, tiga, dua, satu, go. Tolak. Turun. Tolak. Okey, adik-adik, pastikan bila adik melakukan aktiviti ini, bahagian chest, bahagian dada ni akan rasa stress. Okey, dia akan rasa macam bengkak lah. Okey, kita akan buat 30 saat. Turun. Pastikan pernafasan. Bila kita tolak, kita tarik nafas. Bila kita tarik, buang nafas. 3, 2, 1. Okey? Chris, Safiq, okey? Rasa bengkak, coach. Okey. Okey, itu aktiviti yang pertama. Ya. Yeah. Okey. Untuk aktiviti yang kedua, ini lebih mencabar. Okey, lebih mencabar. Okey, dipanggil dumbbell push up. Kita push up dengan menggunakan dumbbell. Okey. Okey. Okay. Contoh dia, okey. Dumbbell kita akan guna dua dekat bawah. Alright. Kita adik-adik tahu kan macam push up tekan tubi lah, kalau bahasa Melayu tekan tubi lah, Chris ah. Okey. Macam biasa tekan, kita push up. Ya. Yeah. Dan kita akan angkat dumbbell ni ke atas. Okey. Turun. Safiq. Ke kiri. All the best, Safiq. Okey. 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 Turun. Angkat. Siku dia tarik ke siku belakang. Ke belakang. Okey. And row. Kiri pula. Yes. Okey. 30 saat eh, coach? 30 saat. 15 tak boleh eh? Tak yeah, boleh. Okey, boleh, boleh. Okey. Adik-adik, rumah ready? Ready. Safiq ready? Ready, coach. Chris ready? Ready, coach. Okey, ready. Go. Down. Satu. Tarik. Tarik. Turun. Turun. Tarik. Okey, Safiq, tahan ya. Boleh, Chris? Okey, untuk cabaran, adik-adik boleh gunakan dumbbell yang lagi berat untuk angkat, untuk row. Dia akan lebih cabaran untuk adik-adik lah. Okey, 8 saat lagi. Chris, come on. 4, 3, 2, 1. Okey. Okey, adik-adik, untuk aktiviti yang kedua ni, dumbbell push-up ni, sebenarnya kita tumpu kepada bahagian chest dan bahagian back. Trapezius okay, kita. Okey? Sebab tu kita gunakan dumbbell untuk dia punya cabaran. Okey? Yeah. Untuk aktiviti ketiga. Aktiviti ketiga ni biasa. Kalau dekat sekolah dulu, saya biasalah cikgu okay, kalau kena denda ke apa, mesti kena buat ni kan? Buat apa, coach? Dia panggil push-up. Okey, ni normal okay, push-up. Macam biasalah kita tak guna dumbbell. Okey. Okey, dengan dumbbell. Okey. Push up ni macam tadi kita guna dumbbell kan? Ni kita push up biasa, normal push up. Okey, letak tangan seluas bahu. Ya. Yeah. Okey, Farid, itu Safiq, Chris, satu bahu dan kita just turun. Okey, untuk push up, make sure kamu punya siku jangan terbuka. Okey, siku jangan terbuka. Make sure rapat dengan badan. Okey. Tu bagi optimumkan kita punya kesan kepada bahagian chest kita. Okey. Okey. Okey, ready? Kita akan buat 30 saat. Ya. Okey, ready? 3, 2, 1, go. Turun. Turun.
Naik. Turun. Naik. Turun. Naik. Okay. Try. Chris, kalau boleh rapatkan sikit lagi siku dengan badan. Okay. Okay. 10 second lagi, Chris. Tahan, Chris. Safiq, come on. Yes. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, Chris. Okay, coach. Okay. Memang aktiviti hari ini agak mencabar sebab bahagian chest. Okay. Saya rasa banyak adik-adik, terutama lelaki kan, suka buat aktiviti yang sangat cabar macam inilah. Ya. Yeah. Okay. Okay. Untuk aktiviti seterusnya, yang keempat. Okay, staggered push-up. Ini lagi mencabar. Push-up lagi, coach? Push-up lagi. Okay. Okay. Macam tadi mana, kita banyak fokus normal push-up. Okay. Dengan row kan. Staggered push-up lagi mencabar. Okay, macam mana? Okay, macam ni. Okay, tangan kanan depan, tangan kiri belakang. Tadi kita push-up dua-dua sama sekata kan? Okay. Depan. Okay, turun. Naik. Oh, tolak. Kita tukar. Okay, tukar tempat. Okay. Alternate. Okay, tangan kanan, depan, kita tukar. Kiri ke depan. Faham? Macam Spiderman. Okey, boleh? Okey, 30 saat juga. Okey, adik-adik okey, adik. Minum air dulu. Boleh? Okey, boleh, coach. Okey, boleh mula? Coach, mungkin kita menghadap ke depan. Lebih senang. Okey. Okey, ready? Kaki ke depan sikitlah. Kaki ke belakang. Okey. Okey, ready? Boleh tak, Taufik? Boleh, eh? Okey, ready, adik-adik. 33, 2, 1, mula. Up. Lajunya, coach. Tapi boleh ikut kemampuan Chris. Boleh ikut kemampuan. Oh, come on, Chris, Safiq. Boleh, Safiq. Okey, ini untuk kita punya chest ah. Come on. Lagi coach, sikit 8 second. Kalau Chris nak buat atas lutut boleh tak? 5 4 3 2 1. Okey, adik-adik. Kalau macam staggered push-up ni, ya. Yeah. Terlampau sukar. Ya. Yeah. Okey, adik-adik boleh buat macam Chris tadi lah. Okey. Guna lutut kan? Lutut. Lutut sentuh lantai. Okey. Dan push-up seperti biasa. Sebenarnya abang Chris nak tunjuk adik-adik yang variation yang lebih mudah. Ni variation lebih mudah lah. Boleh buat sebenarnya. Okey. Okey. Itu last movement ya, coach. Ada empat. Empat je. Tapi kita ada satu set lagi. Lagi satu set? Ada satu set lagi. Okey, Safi okey. Safi okey? Adik-adik okey. Boleh minum air dulu. Minum air dulu. Jangan ke mana-mana, kita kembali untuk set kedua lepas ni. Baiklah adik-adik, satu set memang tak cukup lah kan untuk bahagian dada ni. Jom kita ke set kedua pula. Semua dah ready? Safi okey? Safi okey. Okey. Okey, jom. Untuk set kedua? Ya. Okey, aktiviti yang pertama tadi ada, jangan lupa chest push out. Push out, okey. Okey, 30 second. Ready? 3, 2, 1, go. Tolak. Okey, 1 second. Ingat, balik 3 second. 30 saat ya. Come on, Chris. Come on, coach. 15 saat. Boleh, Chris? Boleh, coach. Let's go, adik-adik. Control, control, adik-adik. All the way, all the way. Last set, best set. Nafasan kena control. Okay, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, rest 30 saat. Okay, adik-adik, macam Abang Safiq cakap tadi, betul lah. Make sure pernafasan kena control. Pernafasan sangat penting, eh. Okay. Sebab tak nak kita nanti terlampau. Yeah. Terlampau laju sangat bernafas pun susah. Okay. So, kita kena control. Satu. Tiga. Okay, tiga sayang. Satu-satu misbah tiga dia punya tu. Okey, okay. Faham. Chris, ya. So, aktiviti yang kedua, dumbbell push-up. Yes. Adik-adik, kita try, kita push kita punya chest semaksimum yang boleh. Let's go, adik-adik. Last set dah. Last set, adik. Okey. Okey, ready? Ready, coach? 3, 2, 1, go. Down. Down. Tarik. Slow. Down. Row. Down. Row. Down. Row. Down. Row. Okay, Safiq. Tahan. Chris. Come on. 8 second lagi. Turun lagi, Safiq. Kalau boleh, dada sehampir yang boleh ke lantai. 3, 2,
One. Okay, rest 30 saat. Okay, Chris, okay, Chris. Lah. Okay je, coach. Okay je. Okay, Safiq, tak ada hal. Tak ada hal. Lah. Settle je. Okay. Okay, letak ke tepi sebab aktiviti yang ketiga, kita tak menggunakan dumbbell. Kita buat normal push-up. Okay. Normal push-up. Normal push-up, eh. Okay. Safiq, Chris. Okay, coach. Boleh? Boleh. Okay, ready? Dengar adik-adik, tangan seluas bahu. Coach, saya akan tunjuk adik-adik yang lebih senang. Okey, adik-adik boleh tengok kalau Abang Chris buat yang senang sikit. Okay. Lutut di lantai. Alright. Abang Safiq tak boleh. Abang Safiq buat normal. Okey, ready? Ready, coach. Ready, go. Pernafasan sama. Bila turun, buang, naik, tarik nafas. Come on, Safiq. Make sure siku dengan badan hampir untuk dapat maksimum efek dekat kita punya chest. Okey, Safiq, sikit lagi. 8 second, Chris. 5, 4, 3, 2, 1. Okey. Rest 30 saat. Rasa macam 1 minit, coach. Ini memang kita aktiviti kita create untuk yang cabaran sikit. Okey, okey. Saya rasa adik-adik pun boleh buat. Betul, untuk adik-adik yang mendengar atas, saya rasa sangat sesuai lah. Untuk yang mendengar rendah, mungkin boleh buat tapi perlu guna peralatan yang ringan sikit. Okey, seterusnya aktiviti yang keempat. Okey, staggered push-up. Masih ingat, dek? Tukar tangan. Okey. Spider-Man. Kalau adik rumah Spider-Man kan. Tengok Spider-Man panjat. Ini kita guna push-up. Alright. Okey, adik-adik akan rasa chest. Rasa lain lah lepas ni kan. Okey, ready? Safiq, ha? Okey, ready? Okay, 3, 2, 1, go! Oh, last set, best set! Come on! Come on, orang muda! Come on, Safiq! Kalau macam tu, kena ke depan sikit, Safiq. Come on, Chris. Sikit lagi. 8 second. Let's go, let's go. Go. 5, 4, 3, 2, 1. Okey, adik-adik. Okey, Safiq. Okey tak? Okay. Boleh, ya? Adik-adik okey, ya? Oh, hebatlah, coach. Oh, chest I dah rasa macam the rock dah, coach. So, adik-adik, untuk aktiviti hari ini, kita tumpu kepada bahagian chest. That's why kita punya aktiviti banyak aktiviti-aktiviti yang berguna, yang banyak tumpu kepada bahagian chest. Okey, baiklah, coach. Okey, seterusnya kita buat apa, coach? Seterusnya kita akan, bila kita buat aktiviti, kita perlu menyejukkan badan, warm down. Betul. Okey, jom kita ke cool down pula. Okey, adik-adik, selepas kita melakukan aktiviti, kita perlu menyejukkan badan. Okey. Untuk menyejukkan badan, kita ada 3 aktiviti. Aktiviti yang pertama adalah cobra stretch. Okey. Okey, cobra stretch. Ini untuk kita riliskan kita punya bahagian pinggang dan dada yang telah kita push up tadi kan, kita buat push up. Okey. Tangan seluas bahu, turunkan kamu punya pinggang ke bawah dan tolak ke atas. Okey, kita akan buat 30 saat. Ya. Okey, Chris. Safiq, ready? Ready, coach. Okey, 3, 2, 1. Okey, tolak, push. Kamu akan rasa di bahagian abdomen, pinggang, chest, kamu akan relax sikit. Okey, tadi kita dah push banyak sangat kan aktiviti kan? Okey, 15 saat. Tahan, Chris. Safiq. Betul lah ni. Okey, kamu boleh tengok ke atas, tengok ke atas. Supaya kita lebih stress. 5, 4, 3, 2, 1. Okey. Rasa lebih lega, coach. Wow. Okey. Okey, aktiviti kedua, adik-adik. Okey, aktiviti kedua dipanggil child pose child position. Okey. Okey, child. Child macam baby lah. Okey. Duduk. Duduk macam ni. Okey, dan tolak ke depan dan tundukkan badan kamu. Okey. Dia akan release kamu punya masa-masa yang stress tadi. Okey, ready? Ready, coach. 3, 2, 1. Kita tolak. Kau boleh capai sejauh yang mungkin. Okey, relax. Tarik nafas, slow-slow. Try sejauh yang mungkin. Kalau Chris boleh, jauh lagi. Try jauh lagi, Chris. Okey, good. Bila lagi jauh, dia akan lagi release kita punya masa-masa bagi relax sikit. Okey, 20 saat.
Adik-adik di rumah pun tolong pastikan position yang betul adik. Ha, tengok ke bawah pun tak apa. Tengok ke bawah. Tolak sejauh yang mungkin. 3, 2, 1, stop. Okey, Chris, Taufik. Okey, coach. Okey, untuk aktiviti menyejukkan badan yang ketiga. Ini agak sukar sikit. Tapi dia untuk riliskan kita punya chest. Dipanggil arm chest stress. Okey. Okey, duduk. Okey. Baring. Naikkan kamu punya tangan kanan ke atas. Okey. Tangan kiri. Buka. Okey. Kepala pandang ke tangan kanan. Okey. Okey. Dan stresskan kamu punya bahu bahagian kiri. Yeah. Okey. Turun 30 saat. Ready. 3, 2, 1. Okey, release. Tadi kita dah push, kita punya chest kan. Ha, bagi relax. Try sejauh tangan kiri tu sejauh yang mungkin. Okey? Yeah. Kita akan buat tangan kanan 15 second. Tangan kiri 15 second. Alright. Okey? Boleh tukar tangan. Okey. Okey, stress. Okey, sampai stress sejauh yang mungkin. Okey, ha, bagi release. Kamu punya dada. Okey, Chris? Yeah. Boleh? Okey, okay, coach. Tenang, jangan keras sangat. Relax. Okey, 8 second lagi. Okey, adik-adik. Ready, 3, 2, 1. Okey, Chris? Okey, coach. Okey, Shafiq? Okey, so kita punya chest dah rasa release sikit, dah rasa relax sebab tadi kita banyak aktiviti, kita banyak kita push kat kita punya chest. Yeah. So, bila menyejukkan badan, kita banyak releasekan, relaxkan kita punya masa-masa bahagian chest. Okey, baiklah, coach. Yeah, tanya dan syabas adik-adik. Telah habis ikut dua set pergerakan hari ini untuk yang fokus pada bahagian dada atau chest. Dan memang Abang Chris rasa agak susah hari ini sebenarnya. tapi Syafiq pun hebatlah. Ha? Syafiq okey? Okey, okay. Bagus. Baiklah, coach. Chris juga nak tanya. Okay. Kalau adik-adik di rumah tak ada dumbbell, boleh tak kita fokus guna body weight saja untuk chest? Boleh. Untuk chest, sebenarnya banyak aktiviti yang kita boleh gunakan body weight. Bukan hanya guna dumbbell. Sebenarnya aktiviti chest, kalau kita ada kelengkapan, mungkin kita boleh gunakan bar. Kan? Itu boleh di gym lah, coach. Di gym lah. Okay. Untuk di rumah, kita boleh guna push-up. Push-up macam-macam ada. Okay. Tadi nampak. Kalau kita tambah dengan V push-up, itu lagi bagus untuk chest kan. Lagi dia punya tekanan tu lagi banyak bahagian chest. Baiklah, coach. Dengan itu, Chris juga nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Coach Nazri dan juga Syafiq untuk bersama-sama Chris hari ini untuk Cergas bersama Coach. Dan adik-adik di rumah, jangan kita akan jumpa lagi di episod seterusnya hanya di Cergas bersama Jurulatih. Bye semua. Bye. KPM.